Susulan laporan beberapa negara berkenaan risiko miokarditis dan perikarditis yang dikaitkan dengan penggunaan vaksin COVID-19 jenis mRNA. Kementerian Kesihatan mengesahkan tiada kes serupa dikesan di negara ini. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan tiada laporan kesan adverse susulan imunisasi spesifik untuk miokarditis dan perikarditis yang diterima bahagian regulatory farmasi negara NPRA. Miokarditis merupakan radang pada otot jantung sementara perikarditis pula merujuk kepada radang pada lapisan luar jantung. Simptom atau gejalanya termasuklah sakit dada, perubahan pada kadar degupan jantung serta kesukaran bernafas. Pada masa ini, hanya satu jenis vaksin mRNA sahaja iaitu Comirnaty keluaran Pfizer-BioNTech telah diluluskan pendaftaran bersyarat di Malaysia. KKM merumuskan bahawa profil keselamatan vaksin ini kekal positif dan penggunaannya dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan tidak terjejas.